Fred berhenti melangkah. Dia baru saja mendengar sesuatu dari dalam bangunan itu yang menjawab bunyi yang dia buat sendiri, perkataan demi perkataan. Seth. Bunyi itu bukan gema. Ia menjawab. Balai Polis Lama Gombak, mereka yang tidak pernah meninggalkan tugas. Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Semoga sihat sejahtera selalu. Saya narator anda, Jako. Hari ini, kita akan membawa anda ke sebuah lokasi yang tersembunyi jauh di dalam hutan Gombak yang kebanyakan orang di Kuala Lumpur tidak tahu kewujudannya. Tapi mereka yang pernah masuk ke dalamnya tidak pernah melupakannya. Dan kepada anda semua yang sedang menonton, kalau ada kisah atau lokasi yang anda mahu kami bongkarkan, tinggalkan sahaja di ruangan komen. Mungkin kisah anda yang seterusnya. Balai Polis Lama Gombak. Namanya sudah lama diketahui dalam kalangan pengkaji paranormal dan mereka yang gemar meneroka lokasi terbiar. Terletak di Jalan Lama Gombak Bentong, dikelilingi hutan simpan yang tebal, jauh dari pandangan orang ramai, bangunan tua peninggalan zaman British ini berdiri dalam senyap sejak sekian lama dan menurut mereka yang pernah masuk, ia tidak pernah benar-benar kosong. Bangunan ini bukanlah balai polis sebenar. Ia sebenarnya adalah rumah penjaga empangan British yang turut berfungsi sebagai pejabat perkhidmatan pada suatu ketika dahulu. Namun pada zaman darurat, ketika ancaman komunis menular di seluruh tanah Melayu, bangunan ini menjadi nadi kepada keselamatan orang asli di sekitar Gombak. Tempat perlindungan, tempat pertahanan dan mengikut sejarah lisan penduduk setempat, tempat di mana ramai yang tidak sempat keluar. Kalau anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa share bersama rakan-rakan anda. Bahagian 1. Latar sejarah. Selepas zaman darurat berakhir, bangunan itu ditinggalkan. Hutan perlahan-lahan menelannya semula. Pokok-pokok besar tumbuh menghimpit dindingnya. Akar-akar mula memecah lantainya. Dan jalan masuk ke sana semakin tersembunyi. Semakin terlupa oleh mereka yang tidak tahu apa yang pernah berlaku di sana. Tapi Balai Polis Lama Gombak tidak pernah betul-betul ditinggalkan. Dalam kalangan kumpulan-kumpulan paranormal tempatan, namanya disebut dengan nada yang berbeza dari lokasi-lokasi lain. Lebih berat, lebih peribadi, seperti ada sesuatu di sana yang masih menunggu. Ia dibuktikan sendiri oleh pengarah filem Waan Hafiz yang pada tahun 2015 setelah meninjau lebih 10 lokasi paling seram di seluruh Malaysia, memilih Balai Polis Lama Gombak sebagai lokasi utama untuk filem dokumentari seramnya kerana menurut beliau hanya di sinilah
yang benar-benar terasa berbeza. Bahagian 2. Kisah kumpulan wujud paranormal team. Tapi jauh sebelum filem itu dibuat, ada sekumpulan pengkaji paranormal tempatan yang sudah mengenali Balai Polis Lama Gombak dengan cara yang lebih dekat dan lebih peribadi. Mereka adalah kumpulan wujud paranormal team dipimpin oleh seorang pengkaji berpengalaman yang dikenali sebagai Seth, yang pada suatu malam membawa pasukan kecilnya masuk ke dalam bangunan itu dengan satu matlamat untuk mendokumentasikan apa yang ada di sana. Seth bercerita, pasukan mereka tiba di lokasi lebih kurang jam 1 pagi. Jalan masuk ke bangunan itu tersembunyi di sebalik semak. Dan dalam perjalanan masuk, Seth sudah dapat merasakan sesuatu yang berbeza. Suhu udara yang lebih sejuk dari biasa dan bunyi hutan yang tiba-tiba berhenti. Mereka memasuki bangunan melalui pintu hadapan yang sudah terbuka. Dan dalam keadaan gelap yang pekat, diterangi hanya oleh lampu suluh dan kamera night vision, mereka mula meneroka setiap sudut bangunan itu, bilik demi bilik, satu persatu. Dan setiap kali mereka masuk ke bilik baharu, perakam audio mereka menunjukkan bacaan yang tidak normal. Tapi kejadian yang paling mengganggu Seth berlaku di bahagian belakang bangunan, di sebuah bilik kecil yang pintunya hampir-hampir tidak boleh dibuka. Ketika Seth mengetuk dinding bilik itu 3 kali untuk menguji tindak balas, sesuatu yang ada di dalam bilik itu mengetuk balik 3 kali dengan irama yang sama persis. Seth memutuskan untuk bercakap. Dia menyebut namanya sendiri dengan kuat. Dan dari dalam kegelapan bilik itu, satu suara perlahan, jelas menyebut kembali. Seth! Seth! Ia bukan gema. Bunyi itu datang dari arah yang berbeza. Dari sudut yang tiada sesiapa berdiri. Kumpulan wujud meninggalkan bilik itu tanpa membuka pintunya. Dan Seth berkata, sepanjang perjalanan keluar dari bangunan itu, dia terdengar bunyi langkah mengikutinya dari belakang, selangkah demi selangkah. Berhenti bila dia berhenti, berjalan bila dia berjalan. Mereka keluar dari Balai Polis Lama Gombak pada jam 3 pagi. Seth tidak pernah kembali ke sana. Tapi dia berkata, bukan kerana takut, tapi kerana dia rasa ada yang patut dibiarkan bersendirian di sana. Ada yang tidak perlu diganggu lagi. Adakah anda berani meneroka tempat seperti ini? Komen di bawah kalau anda pernah mengalami sesuatu yang luar biasa di Balai Polis Lama Gombak atau mana-mana lokasi terbiar di Malaysia. Kami ingin mendengar cerita anda. Bahagian 3. Kisah Yaya.
10 tahun selepas kumpulan wujud meneroka Balai Polis Lama Gombak, pada awal tahun 2025, seorang wanita yang dikenali sebagai Yaya berkongsi pengalamannya sendiri di sana melalui podcast Kamar Remang, sebuah platform kisah seram yang diikuti ramai di Malaysia. Yaya adalah seorang wanita yang gemar meneroka tempat-tempat seram perseorangan dengan hanya kamera telefon sebagai teman. Pada malam yang dia masuk ke Balai Polis Lama Gombak, dia berkata, semuanya terasa biasa pada mulanya. Gelap, sunyi, berbau bangunan tua, biasa untuk dia. Tapi lebih kurang 20 minit selepas dia masuk, kamera telefon Yaya yang dipegang di tangannya tiba-tiba mula merakam ke arah yang berbeza daripada arah yang dia tuju. Seolah-olah ada tangan lain yang memutarkan kamera itu ke sudut gelap di hujung koridor. Dan dalam rakaman itu, dalam kegelapan di hujung koridor itu, ada kelibat, berdiri, tidak bergerak, terlalu tinggi untuk manusia biasa, melihat terus ke arah kamera. Yaya tidak nampak kelibat itu dengan mata kepalanya sendiri. Dia hanya nampak bila dia semak rakaman selepas keluar. Dan yang paling menakutkan, dalam rakaman itu, betul-betul sebelum kamera berputar sendiri, ada suara perlahan berbisik tepat di belakang telinga kamera. Gerak. Yaya berkata dia tidak takut semasa dalam bangunan itu. Tapi selepas melihat rakaman itu, dia mengambil masa beberapa hari sebelum dia berani tidur dengan lampu padam. Katanya, ada sesuatu yang berbeza tentang Balai Polis Lama Gombak. Berbeza dari tempat lain yang pernah dia terokai. Seolah-olah sesuatu di sana tahu bahawa dia sedang diperhatikan. Balai Polis Lama Gombak masih berdiri hingga hari ini, ditelan hutan, dilupakan oleh kebanyakan orang, tapi tidak oleh semua. Kerana dari semasa ke semasa, masih ada yang masuk dan masih ada yang keluar membawa sesuatu yang tidak mereka bawa masuk. Mungkin ada yang masih bertugas di sana. Mungkin ada yang masih menunggu. Mungkin mereka tidak tahu bahawa tugasan mereka sudah lama tamat. Atau mungkin mereka tahu mereka hanya tidak mahu pergi. Sehingga kita berjumpa lagi di Seram Reality. Kalau anda lalu Jalan Lama Gombak Bentong malam ini, jangan berhenti. Walaupun anda terdengar seseorang memanggil nama anda. Ada kisah seram sendiri yang mahu dijadikan video di Seram Reality? Hantarkan kisah penuh anda ke seramreality@gmail.com atau WhatsApp cerita anda ke nombor yang tertera di description box. Kami tunggu cerita seram anda. Kalau nak support channel ini, boleh tekan butang thanks di bawah video ini. Saya sangat menghargainya.
Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen dan share video ini kepada teman-teman anda. Yang belum subscribe, klik butang subscribe dan tekan ikon loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Realiti.